Maimunah memancing jerung. Ada megalodon. Oh, rupanya tu kapal raksasa. Kenapa kapal tu warna coklat macam dran ke? Mesti banyak harta kat situ. Mari kita merompak. Weh, nampaknya ada orang tak cukup khasiat kat kapal ni. Ni bukan tak cukup khasiat dah. Alamak, tengkorak tu datang sini. Covid, untung mamat tu buta. Aku tahu. Kita akan menyamar sebagai pencuci dosa orang. Hai, handsome-nya aku. Ada ke orang cuci pisau guna tangan? Kau pergi map kabel babi. ni. Hahaha. Kau siap kau nanti aku naik jabatan. Aku pecat kau. Hai, susah betul nak hilangkan sisa dosa ni. Perasaan aku ke memang kapal ni terbang tadi. Mari kita buang dosa dorang. Selesai. Wah, aku dah buang dosa korang. Bagus. Weh, ada megalodon dalam ni. Siaplah kau megalodon. Rasakan ni. Weh, aku berjaya tangkap megalodon. Kenapa tak dari tadi kau naikkan jabatan aku?